Persatuan Bulan Sabit Merah Negara Brunei Darussalam ditubuhkan pada tahun 1948 dengan dikenali sebagai Persatuan Palang Merah Negeri Brunei. Ia diasaskan oleh almarhum Pangeran Temenggong Sahibul Bahar Pangeran Haji Muhammad. Penubuhannya adalah bagi menyokong salah satu keputusan persidangan perubatan di Cannes, Perancis yang menyeru agar lebih banyak persatuan palang merah dan bulan sabit merah ditubuhkan di seluruh dunia. Di daerah Tutong ini tidak dinafikan, semenjak tertubuhnya persatuan ini di sini, penglibatan persatuan Bulan Sabit Merah Cawangan Tutong memang jelas aktif penglibatan, seperti majlis, ramah mesra dan junjung ziarah sempena sambutan Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Belinda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Majlis Kurnia Peribadi Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Belinda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam di peringkat daerah Tutong. Majlis Penaikan Bendera sempena Hari Kebangsaan dan Sambutan Perayaan Ulang Tahun Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Belinda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Bagi mengenang jasa baik ahli-ahli persatuan ini, malam gala dianjurkan buat pertama kalinya di Dewan Kemasyarakatan Serambangun Tutong. Tetamu kehormat ialah pegawai daerah Tutong, Awang Wardi bin Haji Muhammad Ali dan isteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku pengerusi Malam Gala Penghargaan Persatuan Bulan Sabit Merah 2014 Cawangan Daerah Tutong. Sukacita memaklumkan bahawa Malam Gala Penghargaan Bulan Sabit Merah ini adalah bertemakan 60 dan 70, iaitu retrosnya orang kita ni. Jadi tujuan Malam Gala Penghargaan ini diadakan adalah antara lainnya, tujuannya ialah mengadakan untuk mengumpulkan ahli-ahli yang baru dan juga ahli-ahli yang lama yang sudah lama bergiat dalam Persatuan Bulan Sabit Merah ini sejak penubuhannya pada tahun 1997. Dan alhamdulillah di tahun setakat tahun 2014 ini jumlah keramaian ahli ataupun kadet-kadet dan pegawai-pegawai Persatuan Bulan Sabit Merah daerah Tutong adalah seramai lebih kurang 358 orang yang merangkumi daripada 4 unit sekolah, iaitu daripada Pusat Tingkatan 6 daerah Tutong, Sekolah Menengah Sadina Osman Bukit Beruang Tutong, Sekolah Menengah Sufri Bulkiah Tutong dan Mahat Islam Brunei Tutong. Adapun saranan saya sendiri selaku pengerusi dan juga sebagai penolong pengarah daerah bahagian operasi dan aktiviti Persatuan Bulan Sabit Merah Cawangan Daerah Tutong, berharap dengan adanya majlis malam penghargaan pada malam ini, iaitu pada 19 bulan April 2014 ini, akan lebih menaikkan lagi semangat kadet-kadet dan pegawai-pegawai dalam memberikan sumbangan yang lebih lagi pada memajukan, mengaktifkan persatuan ini, biar persatuan ini orang wujud di mata masyarakat, wujud di hati dan di hati penyorang masyarakat kita ini, orang Brunei, bahwa adanya Persatuan Bulan Sabit Merah yang merupakan sebagai persatuan sukarelawan yang membantu pada ketika macam masa-masa banjir, membantu kira badan-badan kebajikan, macam itulah. Kami beruntung kerana berkesempatan menemu ramah pengasas Persatuan Bulan Sabit Merah Daerah Tutong yang dulunya ahli Persatuan Bulan Sabit Merah Cawangan Daerah Belait pada mulanya. Beliau adalah penerima anugerah khas pegawai pada malam majlis malam gala penghargaan Persatuan Bulan Sabit Merah Cawangan Daerah Tutong. Sebenarnya saya adalah seorang guru dan di Sekolah Menengah Pendawazir pada mulanya, di mana ahli-ahli di sana tertarik dengan anda saya untuk menjadi guru pengawas pada mulanya. Jadi pada masa itu saya memang mula-mula memang dah berminat lah sebagai jadi ketua, jadi ahli Persatuan Bulan Sabit Merah ni.
Jadinya bila sudah memandangkan ada rasa tanggung jawab pada ahli-ahli dan penuntut-penuntut di sekolah menengah penuntut wazirah itu, jadi saya dengan sendirinya terbuka hati untuk menyertai persetuan ini sehingga bermula pada tahun 1985. Jadi di masa itu saya diarahkan untuk membuka di sekolah menengah penuntut wazir dan seterusnya bagian pegawai berbulan sabit merah di sana mengharapkan kepada saya untuk dijadikan salah seorang komandan di bulan sabit merah di daerah Belait. Jadi sampailah dibagi dua tugas itu sebagai guru pengawas juga dan sebagai pegawai komandan di daerah. Jadi dua tugasan saya di sana itu. Jadi setelah itu pada tahun 1997 saya berpindah ke daerah Tutong secara sukarela lah sebab mendangkan di daerah Tutong. Saya tinggal di daerah Tutong, jadi pindah ke rumah baru. Jadi paksalah saya menolak diri di sana dan berpindah di sekolah Sinden Osman. Jadi di sekolah Sinden Osman, saya menubuhkan juga membuka cawangan untuk unit daerah Tutong. Sebenarnya unit itu, bukan lagi yang itu. Belum lagi di daerah, baru di cawangan sekolah. Jadi apabila kegiatan-kegiatan saya di sekolah menengah Sinden Osman itu maju, ahli-ahli saya pun ramai dan ada juga pegawai-pegawai yang lama-lama saya panggil untuk berkecimpung dalam persetujuan Bulan Sabit Merah. Jadi dari sanalah mulanya perkembangan di daerah Tutong yang sampai masa ini. Untuk rencangan-rencangan akan datang, harapan saya barangkali pengarah-pengarah baru di persetujuan Bulan Sabit Merah akan mengembangkan lagi lah aktiviti-aktiviti persetujuan untuk ahli-ahli dan pegawai-pegawainya yang lain. Anugerah yang lain selain daripada anugerah khas pegawai yaitu anugerah kadet cemerlang, anugerah kadet aktif, anugerah kadet contoh, anugerah pegawai cemerlang, anugerah pegawai aktif dan anugerah pegawai contoh. Pemenang-pemenang anugerah-anugerah ini keramaiannya muda-muda dan berpotensi menjadi pemimpin yang berdedikasi dan komited. Kami berkesempatan menemui ramah salah seorang penerima anugerah kadet contoh iaitu Muhammad Fadilah bin Hifni. Saya telah menjadi ahli dalam persatuan Sabit Merah selama 4 tahun, hampir-hampir 4 tahun. Yang mendorong saya adalah kerana saya suka ingin membantu orang yang memerlukan pertolongan dan yang penting sekali bagi saya, saya suka dalam perkumpulan yang mana sekiranya ada mana-mana medical cover ataupun camping, di situ kita dapat berkumpul bersama kawan-kawan. So dengan cara itu tadi, kita mampu untuk melepaskan tension, stres-stres dalam belajar dan stres-stres dalam masalah yang lain. So oleh itu yang menyebabkan saya untuk mudah mengikuti Persatuan Bulan Sabit Merah. Okay, pengalaman memang banyak. Yang paling seronok adalah semasa pertama kali menjadi AJK. Yang mana saya belum mempunyai mana-mana latar belakang untuk menjadi AJK. Tetapi dengan kepercayaan yang telah diberikan, saya berjaya mengatasi apa yang saya belum pernah lakukan. So dari sana itu adalah pengalaman yang paling baik dan yang tidak dapat saya lupakan. Okay, perasaan itu cuma nak kan describe, tapi selepas itu macam menaikkan lagi semangat untuk meneruskan perjuangan di dalam Persatuan Bulan Sabit Merah. Bukan hanya dengan mendapat sumbangan itu tadi, anugerah itu tadi, itu akan membuatkan saya terus berhenti ataupun bangga dengan yang telah diberikan. Itu adalah sebagai satu dorongan dan kepercayaan yang telah diberikan oleh orang-orang atasan Persatuan Bulan Sabit Merah. Okay, harapan saya mengenai Persatuan Bulan Sabit Merah adalah semoga Persatuan Bulan Sabit Merah terus maju dan dipandang oleh orang ramai. Kerana mana-mana yang memerlukan Persatuan Bulan Sabit Merah, kami sentiasa
bangkit dan memberikan pertolongan kepada orang yang memerlukan pertolongan. Kini Persatuan Bulan Sabit Merah Cawangan Daerah Tutong mempunyai 358 ahli. Kepada mana-mana jabatan, pihak persatuan yang lain yang memerlukan khidmat bakti mereka bolehlah membuat surat kepada pengarah Daerah Persatuan Bulan Sabit Merah Cawangan Daerah Tutong di Hospital Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah. Semoga ahli-ahli persatuan ini terus menghulurkan sumbangan, bergiat aktif dan wujud di mata dan hati masyarakat daerah dan negara. Syabas dan tahniah kepada penerima-penerima anugerah.